Hai, DSA di sini. <laughs> Okey, saya nak ulas sedikit lah mengenai artikel di dalam Free Malaysia Today. Hari ini kita mendapat kabar eh, di mana Menteri Keuangan Kedua, Datuk Seri Amir Hamzah Azizan, eh, ditugaskan eh, untuk eh, menjalankan eh, tugas, eh, tugas Menteri Ekonomi eh, yang sebelum ini disandang oleh uh, Datuk Seri Azri Ramli. Jadi dalam kenyataan media uh, Tan Sri Shamsul uh, Iskandar uh, KSN lah uh, dia juga adalah saya usaha jemaah dia menteri uh, Datuk Seri Datuk Seri uh, Amir Hamzah ditugaskan uh, untuk mengolah dan mengubar semula RMK ke-13 itu untuk mengambil kira pandangan-pandangan uh, daripada kementerian dan juga uh, menteri-menterilah uh, di saat-saat akhir ini. <laughs> Okey, apabila saya melihat uh, ayat uh, uh, ditugaskan untuk uh, mengolah dan mengubah semula, bagi saya ini adalah sesuatu yang besar, uh, bukan benda yang kecil. Uh, sebab dalam masa sebulan lagi akan dibentangkan di uh, Parlimen uh, untuk mendapat uh, persetujuan uh, ahli ahli Parlimen Uh, untuk uh, menjalankan uh, RMK yang ke-13 ini. Jadi uh, ya yeah, dalam research eh uh, kalau seseorang itu membuat PhD uh, sekiranya selepas dinilai oleh panel uh, dan dia panel menulis uh, major correction maknanya wow. kandidat uh, itu harus mengolah kembali eh uh, uh, kertas-kertas ataupun research PhD dia uh, untuk membolehkan dia lulus di dalam Uh, pengajian PhD beliau. Tapi ini lain. Nah ini RMK yang ke-13. Jadi ialah seperti biasa orang yang akan ditanya oleh uh, pemberita adalah uh, Datuk Sri Abdul kerana dia adalah orang yang terlibat uh, di dalam penggubalan uh, RMK ke-13 sejak uh, you know uh, September 2024 uh, dan uh, tugas itu telah dijalankan awal dan uh, dimaklumkan, ialah uh, pengubahan uh, RMK ke-13 ini akan mengambil masa hanya setahun saja. Eh? Kalau sebelum ini mungkin uh, setahun lebih, dua tahun ataupun dua tahun setengah. Jadi, ialah saya sendiri juga uh, terlibat. Wah, bukan. Uh, kerana apa RMK 13 ini, uh, sejak uh, Dato' Syirah Berjirambli inilah, uh, dia mengadakan libat urus di mana libat urus itu merangkumi ya eh, merangkumi eh, masyarakat eh, orang awam ahli parlimen menteri-menteri eh, besar semualah kerajaan negeri ya eh, dan juga kementerian-kementerian eh, jadi dia melibatkan semua eh, untuk mendapat feedback eh, eh daripada orang yang berkepentingan di dalam kerajaan negeri, kerajaan pusat dan yang paling penting adalah rakyat saya sendiri dapat uh, uh, bertanya kepada YB Menteri ya, pada libat urus yang ke-13 ini di Al-Ustah. Pada ya. sebelah petang itu, uh, YB Rafi Ramli uh, memberi slot uh, untuk rakyat, untuk pemimpin politik, untuk NGO, untuk sesiapa saja yang tidak terlibat uh, dalam kerajaan negeri, uh, kedah untuk hadir bertanya. Itu satu pengalaman yang cukup hebat bagi saya lah, kerana saya dapat bertanya langsung ya, kepada menteri itu sendiri. Dan cabat dan peluang ini bukan senang tuan-tuan. It's not easy. itu saya kata apa yang dilakukan oleh Datuk Razifuzi Ramli dalam uh, penghibatan rakyat dalam libat urus itu cukup hebat. Cukup hebat. Okey, tak apa. Berbalik kepada artikel ini, di dalam Free Malaysia Today, uh, Datuk Razifuzi Ramli mengatakan kenapa timbul isu rombakan semula RMK ke-13 di saat akhir. Ha, ini yang saya kata. Di saat akhir timbul rombakan. Padahal uh, libat urus ini uh, uh, melibatkan semua. Uh, kementerian, menteri, jemaah menteri uh, dalam mesyuarat pun ada di di, di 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 dipersembahkan cuma ia belum pergi lagi ke dalam pembentangan di dalam parlimen. Ya. Kita sudah maklum ya. Tun Sambil Zizamli kalah dalam pemilihan timbalan presiden dan apabila dia kalah, dia mengambil keputusan untuk meletak jawatan. Ha, kerana apa? Dia tidak mendapat mandat perwakilan. Bukan mandat ahli. Ha, saya sering bersebut begini. Jadi, yalah, saya pun melihat pelik tuan-tuan. Eh, kenapa di saat akhir, ya, Perdana Menteri <tuh> menyuruh um, apa nama uh, Datuk Seri Amir Hamzah ini untuk olah dan bubal. Dan uh, saya ingat uh, Perdana Menteri akan melantik Menteri yang baru. Uh, mana tahu, kot, nanti, tiba, tiba. Mana tahu. Dan, uh, banyak bermain di legar pemikiran yang um, orang kata apa, uh, jawatan Menteri ini akan diberi kepada Menteri-Menteri daripada ahli-ahli uh, Parlimen, daripada PKR. Uh, malangnya, ya, uh, tidak berbuat demikian, uh, Datuk Syed Anwar Ibrahim, memilih Menteri Keuangan 2 untuk memangku ataupun menjalankan tugas Menteri Ekonomi. Maknanya ahli parlimen PKR belum layak lagi lah. <laughs> mungkin belum layak. Tidak ada pengalaman, mungkin tidak ada kelayakan dari segi pendidikan yang menjurus kepada ekonomi, sains keuangan. Begitu juga dengan Uh, um, orang kata apa, iyalah Datuk Sirah Ramli, dia chartered accountant dia seorang uh, pernah bekerja di korporat uh, seorang mempunyai ijazah kejuruteraan Yalah bagi saya cukup lengkap begitu juga dengan Datuk Amir Hamzah cuma bagi saya Datuk uh, Datuk Seri Amir Hamzah ini Ialah dia seorang tokoh korporat dia menjadi CEO CEO ni dia lain uh, di dalam menggubal apa-apa dia lebih melihat kepada profit and loss keuntungan uh, itu. Uh, dan iyalah uh, semenjak dia menjadi menteri kewangan kedua ni dia tak menjelah sangat sebab dia seorang senator tuan-tuan eh -tuan. senator ni ah, dilantik ah, apabila dia berdepan dengan menteri-menteri yang dipilih oleh rakyat eh ah, sebagai ahli parlimen tu dia dia lain sikit tuan-tuan. Dia tak sama. Ah, begitu juga uh, orang kita apa? Uh, lagi satu senator yang saya melihat ah, Datuk Seri Hamzah ini dia bukan orang politik ya. Eh. So menjadi menteri ni dia kena ada satu sifat orang politik juga tetapi dia harus ada pengalaman. So dia blend Ha, jadi apa boleh saya melihat kerja-kerja ha, yang dibuat oleh Datuk Seri Abuzi Ramli ni bagi saya cukup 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 sempurna lah. Korporat, eh, ha, segi education dia, chartered accountant, dari segi penglibatan beliau di dalam politik, beliau ada perniagaan sendiri eh, ha, yang bernilai berjuta ringgit ha, dengan hasil sendiri bukan secara sakau menyakau. <laughs> jadi ha, berbalik kepada kenyataan ini, ialah Datuk Aziz Ramli berkata uh, proses uh, rancangan Malaysia tidak boleh bersifat politik. Ha, ini saya setuju, Tuan-tuan. Apabila uh, ekonomi ini related dengan kepentingan politik, ialah kita sudah maklum kerajaan perpaduan ini dibentuk oleh beberapa parti. Abno, uh, ya kita sudah maklum UMNO ini ya uh, dia dia lebih kepada you know ekonomi towards the politik uh, dan kita sudah maklum projek-projek yang yang dibuat, kadang tidak berdaya saing, ada yang menjadi gajah putih pun ada dia semata-mata untuk memberi projek kepada you know, ahli-ahli uh, politik pemimpin-pemimpin eh, politik untuk survival mereka yeah. dan UMNO sendiri tidak menyukai Dato' Syirah Buzi Ramli dari segi apa kerana agak sukar nah, untuk meluluskan projek-projek uh, yang, jalah, nak buat projek uh, uh, kena ada segala data adakah projek ini uh, memberi keuntungan uh, ada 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 nilai tambah kepada rakyat uh, apa rakyat dapat itu semua di mana diberi ke keutamaan uh, dan bagi saya agak sukar agak sukar Karena apabila saya melihat libat Uruh dia pernah berkata nak, nak jumpa datang uh, menteri ekonomi ini, kementerian ekonomi kena kena membawa segala data dan fakta bukan sekadar uh, normal paperwork lepas tu untung berapa ini saja tidak dan uh, yalah untuk membuat projek untuk projek tu pastikan kalau kita nak buat free economy apa nak zone ke industrial estate yang besar ke pastikan pelabur itu ada. Tapi kalau kita mengikut sistem yang lama buat dulu. Eh, lepas tu jadi gajah putih. Kan? Jadi yalah dia mengatakan dah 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 nak dah, dah dekat sangatlah kenapa nak rombak rombak itu sebab saya tadi bila Allah dan Gubal itu bagi saya satu yang Uh, yang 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 besar, yang besar. Ya. Jadi uh, uh Rafizi Ramli mengatakan, ya, uh, RMK ini telah digubal awal lagi ya, dan telah digubal semenjak September 2024. Malah sekiranya dia diluluskan bagi saya, ya, kerajaan ini dia bertukar ganti ya. Tetapi setiap kerajaan yang mengambil alih perlu berpandukan gagasan rancangan Malaysia. Kecuali kerajaan itu kembali ke parlimen untuk memindah RMK yang telah diluluskan parlimen. Ha, maknanya RMK ini bukan bersifat kepatian. RMK ini boleh melibatkan kepada perjalanan sesebuah perancangan untuk negara. Dan kerajaan yang terdahulu dah ada approve, kerajaan semasa harus ikut. Kalau nak ubah, bentangkan kembali di dalam parlimen. Ha, itu bagi saya lah. Isu-isu um, inilah bagi saya agak besar lah, agak besar lah. Ah. Ah, dan saya pun tak, you know, ialah ah, ada orang cakap ah, ah, apa yang terjadi kepada Datuk Seri Rabi Ziran Beli ini kerana orang tidak mahu melihat. Kerana apa, dia dah mentak jawatan dan sebab ini sekiranya ada kejayaan ah, daripada apa yang dia dia lontarkan di dalam Kementerian Ekonomi akan menjadi legasi beliau. Itu salah satu sebab lah. Tapi bagi saya, ini RMK saja. Dan ia adalah konsensus semua orang sebelum ini. Okey, so nanti kita akan dengarkan sendirilah. Saya pun nak ulah panjang mungkin ada lagi 2 3 konten lagi ya. panjang kalau kita nak cakap, ya. panjang kalau kita nak cakap. Okey, nanti kita akan dengarkan daripada mulut Datuk Seri Abdul Ramli untuk dia mengulas lebih lanjutlah dalam podcast beliau ke dalam siaran TikTok ke media beliau. Okey. Itu sajalah. 嘿嘿嘿嘿嘿，哎哎。